Awak kata awak sembah Tuhan yang satu, tapi kenapa saya tengok orang Islam cium peluk Kaabah and then berberebut -ber -ber untuk cium satu batu kat Kaabah tu sama saja macam kami? Iyalah dia fikir kita cakap lain, kita buat lain sebab dia tengok sama saja macam dia seperti sembah berhala. Ramailah orang Islam yang marah kerana mungkin bagi mereka soalan ni tak patut ditanya, sensitif provokasi. Lihatlah foto di belakang saya ni. Itulah wanita yang bertanya Awak kata awak sembah Tuhan yang satu, tapi kenapa saya tengok ramai orang Islam yang cium peluk Kaabah and then berebut-rebut untuk cium satu batu kat Kaabah tu. Sama saja macam kami. Dia cakap pasal batu Hajar Aswad lah tu. Begitulah lebih kurang kami ditanya oleh seorang bukan Islam yang baik. Ialah dia fikir cakap kita lain, buatnya lain. Sebab dia tengok sama saja macam dia. Seperti sembah berhala dalam bentuk yang macam-macam. Macam mana kita nak jawab? Kalau sahabat di luar sana ditanya begini, bagaimana nak jawab? Jawab memanglah boleh jawab, tapi kalau jawab sembarangan, takut lain pula yang jadi. Takut salah faham dia terhadap Islam, bukan saja tak selesai, menjadi lebih teruk pula. Ah, ha, sebenarnya benda ni bukanlah pelik. Soalan macam ni pasti sekali-sekala akan ditanya. Bagi kami, mereka berhak dapat jawapan yang terbaik. Betul tak? Tak apalah dulu, Sebelum kita berikan jawapan, marilah kita dengar kisah terpenting dalam sejarah antara keimanan dan kesesatan manusia. Ialah isu atau soalan yang ditanya ada kaitan dengan apa yang berlaku dengan umat Islam sekarang. Macam-macam isu kejahilan, kesesatan. Semuanya bermula di sini. Maksudnya bukanlah di sini. Maksud saya daripada kisah ini. Bagi kita orang Islam, berhala ialah sumber dosa terbesar dan terburuk. Dosa apa? Syirik. Berhala pertama di bumi yang dijadikan sembahan, tahu tak apa? Orang-orang soleh, lima orang soleh pada umat Nabi Nuh AS, Wada, Suwa'ah, Yahusa, Ya'uqa dan Nasra. Rujuk surah Nuh ayat 23. Setelah lima orang soleh itu mati, syaitan beri idea hasutan kepada masyarakat kat situ. Buatlah patung orang-orang soleh itu sebagai ingatan, kenangan kerana sayang. Bila lihat mungkin terinspirasi untuk jadi soleh juga kot. Kononnya bukan untuk suruh sembah, tapi kenang-kenangan, simbol inspirasi. Syaitan ni punyalah sabar, masa berganti masa, bila mati satu generasi, generasi baru ganti. Tujuan dan sebab asal dibuat patung telah dilupakan, tidak lagi diketahui dan dah tak jadi penting lagi. Generasi baru manusia di situ dihasut syaitan agar sembah patung-patung itu. Tok nenek moyang korang dulu, mereka sembah. Ialah bagi mereka yang tengok patung-patung tu dah lama dah ada kat situ. Nampak macam dimuliakan. Mesti ada tujuan yang mulia. Begitulah halus hasutan syaitan ni. Akhirnya berlakulah penyembahan. Ia ini syirik pertama di dunia. Lihatlah sekiling kita sekarang ni. Macam-macam berlaku. Benda-benda pelik. Benda yang tak patut buat, dibuat. Isu minum air liur orang lain lah. Isu minum air bulu badan Tok Guru lah. Janganlah macam tu. Jangan buat macam tu. Isu apa lagi? Isu sujud kepada manusia. Isu sujud di kubur. Hari tu pula kes GISB. Macam-macam kita dengar. Lepas tu pula drama bid'ah ah oleh Kak Irma Fatima. Kisah Rakus Si Walid. Sebagian ustaz puji dan sokong. Sebagian ustaz lagi marah dan entam. Yang tak sokong kata memalukan pakaian ulama, memburukkan ustaz, agamawan dan lain-lain. Yang sokong pula kata Manfaatnya besar berbanding kesilapan atau kelemahan drama itu. Apa pula kata Ustaz Samad? Isu kesesatan, isu bidah dalalah yang didedahkan adalah daripada realiti yang benar-benar berlaku. Memang berlaku. Jika tidak di sini atau kurang di sini, ia jelas berlaku di negara jiran. Negara umat Islam yang terbesar, teramai. Jumlah tontonan begitu besar. Mereka dapat relatekan, dapat hubungkan, dapat rasakan bahawa amalan sesat atau berunsur sesat yang berlaku tu memang berlaku di sekitar mereka dalam kehidupan mereka tapi mereka dah terbiasa maka terbiarlah begitu saja tiada siapa yang benar-benar ambil kisah tiada siapa nak perjuangkan hinggalah keluar drama bidah ah ini seolah-olah memberi mereka sebab untuk meluahkan apa yang terpendam macam nak nyalakan api di dapur gas bush macam-macam cerita keluar menunjukkan lakonan dalam bidah ah itu memang benar-benar dilakonkan dalam dunia sebenar dunia realiti keborokan atau kejelekan dalam label agama dalam menggunakan label agama yang menjengkelkan biji mata. Kita nampak, bukan kita tak nampak. Dalam video tu YouTube ke TikTok ke yang jalan macam pitik tu untuk cium tangan tok guru, yang perempuan yang cium tangan pak kiai tok guru ke apa ke sambil di digentel di, di atau dimain-mainkan kepala tu. Itu yang kita nampak, yang kita tak nampak tak tahulah, Wallahualam alam. Manakala dalam hal pendedahan kejelekan melalui drama bid'ah ah, Ustaz-ustaz agamawan pun tak sependapat. Berbeza pandangan. Maknanya apa? Maknanya orang awam perlu bijak. Kita sendiri perlu bijak. Jadi bijak. Bijak menilai dan buat keputusan. Bila ada pandangan agamawan yang berbeza, kita teliti hujah mereka. Bukan sekadar ikut ustaz yang kita suka. Jika kita putuskan dan percaya, katakanlah drama bidaah ini walaupun ada kelemahan, tetapi kita percaya manfaatnya sangat besar. Maka itulah pilihan kita. Mungkin di sini, di negara kita, kita tak rasa sangat kesan positif atau kesan fenomena yang disebabkan drama bidah ah ini. Tapi di seberang sana, di negara Indonesia, meletup, gempa. Sebab masyarakat di sana merasakan problem bidah ah itu begitu lama bernanah di sana. Dibongkarkan dan disedarkan melalui drama bidah ah itu. Sekurang-kurangnya di sini, menyedarkan kita agar tak berlaku atau jangan sampai berlaku. Kalau dah berlaku pun, jangan sampai berlaku seteruk di sana. Seperti mana di sana. Stop! Jangan benda buruk di sana dibawa ke sini. Apalagi berusaha pelik, meragukan dan sesat. Ini tak sampai budak muda agamawan yang hisap rokok atas pentas ceramah pun nak kita jemput, nak bawa ke sini. Tak payahlah. Isu yang didedahkan melalui drama ni isu besar. Isu kesesatan bertopengkan agamawan. Jadi kesan besar, kesan tipu daya kerosakannya sangat besar, sangat bahaya Drama bidang ini menyedarkan ramai manusia Mesej yang disampaikan penting Dan mesej ini disampaikan secara efektif Berkesan sehingga menggemparkan Fikirkanlah, belum tentu sekian banyak ceramah atau kuliah agamawan Dapat menimbulkan kesan yang begitu efektif Macam itulah Ialah drama hiburan, artis pujaan dekat dengan nafsu, dengan naluri dan keserokan, menarik view yang tinggi, berbanding kuliah yang walaupun tepat dan ilmiah, tapi kepada awam, mungkin membosankan. Ambillah pengajaran untuk kita orang awam. Jadi bijak, fikir dan kaji. Jangan ikut-ikut saja, apalagi benda pelik. Tak payahlah minum air bulu ke air liuh badan orang lain. Nak meraih rahmat Allah untuk masuk syurga dalam hal beragama, ikut jalan atau petunjuk yang jelas, yang terang, yang sahih tinggalkanlah apa yang ragu-ragu dan pelik kalau tak pasti KIV dulu hingga disemak dan dipastikan apalagi dalam soal akidah kita kembali kepada soalan bukan Islam tadi Awak kata awak sembah Tuhan yang satu. Tapi kenapa saya tengok orang Islam cium peluk Kaabah and then berberebut -ber -ber untuk cium satu batu kat Kaabah tu sama saja macam kami yang ini batu Hajar Aswad lah tu. Yelah, dia fikir kita cakap lain, kita buat lain. Sebab dia tengok sama saja macam dia. Seperti sembah berhala dalam bentuk yang macam-macam. Ramailah orang Islam yang marah kerana mungkin bagi mereka soalan ini tak patut ditanya. Sensitif, provokasi. Taklah saya katakan ia soalan yang adil dan perlukan jawapan yang adil. Soalan ini timbul kerana salah faham. Maka perlulah kita perbetulkan salah faham itu. Percayalah ramai orang bukan Islam yang tanya soalan yang lebih kurang sama je. Atau punya salah faham yang lebih kurang sama je. Maka perlulah dan pentinglah untuk salah faham itu dijelaskan dan diperbetulkan. Beginilah saya kongsikan sedikit jawapan. Kita cium batu Hajar Aswad itu kerana satu, kita mahu contohi dan ikuti perbuatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pernah mencium batu Hajar Al Aswad itu. Ia juga satu tanda bukti kita cinta kepada Nabi. Jadi sahabat-sahabat Nabi pun turut menciumnya. Dua, kita cium dengan niat dan kefahaman yang jelas. Khalifah Islam yang kedua, Omar Al-Hattab berkata, "Demi Allah, jika bukan kerana aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menciummu, pasti aku tidak akan menciummu." hadis riwayat Muslim. Maka sejak 1400 tahun dahulu sehingga sekarang, orang Islam sentiasa mahu mencium batu itu. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suri atau contoh tauladan, iaitu panduan yang baik bagi kamu, iaitu bagi kita lah. Rujuk Al-Quran, Surah Al-Azab, Surah ke-33, ayat 21. Tiga, adakah batu Hajar Aswad itu ada kelebihan, keistimewaan menyebabkan Nabi menciumnya? Tentulah batu hajar aswad itu ada kelebihan, ada kesemuaan. Sumber maklumat Nabi ialah wahyu, revelation daripada Tuhan. Dan tiadalah yang diucapkan itu daripada hawa nafsunya, tetapi daripada wahyu yang diwahyukan kepadanya. Rujuk surah An-Najm, surah ke-53, ayat 3 hingga 4. Antara kelebihan batu itu ialah kerana ia, hajar aswad itu diturunkan daripada syurga. Warnanya lebih putih daripada susu, lalu menjadi hitam kerana dosa-dosa anak Adam. Hadis ruayat At-Tirmizi tentulah kita juga sayang batu itu yang ada satu saja di muka bumi ini di Kaabah di Mekah tiada di tempat lain empat kita kena bezakan dengan manusia pada agama lain yang menyembah patung atau benda-benda tertentu iaitu mereka tu ada keyakinan kepercayaan bahawa patung yang disembah atau benda yang disembah itu boleh beri mudarat manfaat musibah tunaikan hajat atau seumpamanya Sedangkan semua itu tidak ada pada orang Islam tentang batu Hajar Aswad ini. Termasuklah ketika kita cium batu itu. Tiada rasa, sangkaan atau kepercayaan begitu. Jika ada kepercayaan begitu pada orang Islam, maka boleh rosak akidahnya. Boleh jatuh kufur dan sesat. Jadi batu Hajar Aswad itu sama sekali bukan untuk sembahan dan tidak ada apa-apa kaitan langsung dengan unsur ketuhanan. Ini jelas disebut oleh Khalifah kedua, Sayyidina Omar Al-Hattab artinya sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi Hajar Aswad dan menciumnya Umar bin Al-Khattab kemudian berkata kepada Hajar Aswad itu sungguh aku tahu bahawa kau hanya batu tak boleh memberi mudarat dan manfaat sungguh andainya aku tidak melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam menciummu nescaya aku pun tidak akan menciummu hadis riwayat Bukhari Logiknya kata-kata Sayyidina Umar al-Hattab ini dilafazkan sejurus selesai dia mencium batu itu. Atau ketika dia baru nak cium. Yang pertama, lebihlah kuat logiknya. Kebijaksanaan Sayyidina Umar ini sekaligus menyedarkan kita, sentiasa menyedarkan kita, orang Islam. Jangan sampai tersalah faham tentang kedudukan batu itu. Yang sepanjang zaman, ialah sepanjang zaman ada saja manusia yang jahil kerana tiada ilmu atau tidak faham lalu dibimbangi dia tidak akan bertindak atau berbuat dengan cara yang betul dan tepat. Persoalan menariknya yang kita lihat di Maxos iaitu orang-orang Islam kelihatan berebut-rebut berasa-asa untuk cium batu hajar aswad itu. Bila divideokan oleh artis atau influencer dan diviralkan di Maxos maka orang-orang bukan Islam pun tonton, tonton. Tengok. Jangan kata mereka tak tengok, tak tonton. Mereka jadi keliru, salah faham. Jadi mereka berhaklah mendapatkan penjelasan seperti yang sebahagiannya telah kita jelaskan tadi. Baiklah, seterusnya kita jelaskan lagi. Lima, mencium batu hajar aswad itu bukan sesuatu yang wajib, yang mesti, bukan fardu. Tak buat, tak dosa. Ramai lagi yang belum mampu pergi Mekah. Maka tak adalah lagi peluang untuk cium batu itu. Cium tu sunat je. Digalakkan je. Dapat pahala. Ganjarannya di akhirat nanti, insyaAllah. Manusia terlalu ramai. Bahkan jika kerana mencium itu menyebabkan menyakiti atau mencederakan orang lain boleh bawa kepada haram dan berdosa. Jadi lelaki-lelaki yang kelihatan berebut-rebut berasa-asa untuk mencium batu itu mereka itu daripada pelbagai bangsa, daripada pelbagai negara, latar belakang budaya dan cara hidup yang berbeza. Tahap ilmu dan kefahaman agama mereka berbeza jugalah. Mereka memang sedar terpaksa gunakan tenaga dan usaha dan perlu berasa-asa. Tetapi mereka tak berniat tak berniat untuk menyakiti atau mencederakan saudara se-Islam mereka yang lain. Tak ada point. Tak ada point untuk kerja haji itu. Enam, kita jangan terpedaya dengan apa yang kita tengok dalam mesas itu. Sebab hanya sebahagian kecil saja yang nampak bersesak-sesak untuk cium batu itu. Itu sikap fitrah manusia, human nature. Padahal 99% orang Islam yang ada di situ, di masjid itu, sibuk dengan pelbagai aktiviti ibadah yang lain. Seperti tawaf, solat, doa dan sebagainya. Majoriti orang Islam tahu tak cium tak apa dapat juga pahala dengan melakukan lambaian. Mereka yang lain melambai batu Hajar Aswad itu sebagai isyarat sebagai ganti kerana tidak mencium batu itu dan dapat pahala yang sama insya-Allah. Sebab mereka nak cium batu itu bukan tak nak tapi keadaan sesak tidak membenarkan tidak membolehkan lagilah kaum wanita. Jadi tidak rasa bersalah atau berdosa kerana tak cium batu tu. Bila dah bersesak terlalu ramai, sebagian ulama, sebagian sarjana Islam berpendapat kaum wanita tidak lagi disunatkan untuk mencium batu itu demi perlindungan kepada mereka. Tapi, cuba tengok betul-betul. Dalam semua keadaan ke, nampak bersesak-sesak dan berebut untuk cium batu Hajar Aswad ini? Budak kecil pun boleh cium dengan mudah, kan? Tujuh, hanya batu Hajar Aswad sahaja yang kita cium. Kerana ia adalah mencontohi Nabi yang mendapat petunjuk wahyu. Maknanya arahan dan kebenaran daripada Tuhan lah. Maka kita ikut dan taat perbuatan dan ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiada batu lain yang kita cium. Lapan, selain daripada batu Hajar Aswad itu, Tuhan juga beri kelebihan sebagai tempat-tempat yang mulia. Seperti Kaabah, Multazam di Kaabah, iaitu antara tempat terbaik untuk berdoa. Juga Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, dapat ganjaran pahala yang tinggi bagi orang yang salat di situ. Dan banyak lagi. Sembilan tentang Kaabah, center of direction, yang yani pusat arah kiblat kita bersolat. Kalau dialihkan Kaabah itu pun, kita tetap solat ke arah itu. Dulu, pusat arah solat kita sebelum Kaabah di Mekah ialah di Masjidil Aqsa, di Baitul Maqdis, di Palestin. Sebab itulah kita sayang Masjidil Aqsa dan Palestin tu tempat istimewa dalam Islam. Kiblat ditukar menghala ke Kaabah di Mekah atas perintah Tuhan melalui revelation, iaitu wahyu kepada Nabi kita. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi dulu ada sahabat yang azan untuk solat berdiri atas Kaabah. Kalau manusia yang sembah suatu benda itu mereka takkan pijak atas sembahan mereka itu. Kita solat pun bukan mesti tepat menghala kiblat. Contoh kita di Malaysia kalau kita berdiri teralih sedikit pasti akan kelari banyak tersasar daripada menghadap kiblat. Sebab itu dalam Quran disebut menghadap ke arah Masjidil Haram. Sepuluh, mudah dan pendekkan cerita apa juga ibadah dan bentuk ibadah umat Islam melakukan ianya daripada wahyu iaitu perintah Allah, Tuhan yang satu yang disampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kemudiannya Nabi kita mengajar umat Islam bermula dengan pelajar-pelajar generasi pertama iaitu sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah kita umat Islam hari ini mewarisinya. Namun, kita tidak menyembah apa-apa pun termasuk tidak menyembah Nabi-Nabi. Kita hanya menyembah Tuhan yang satu, iaitu Allah. Banyaklah lagi kalau nak jelaskan. Cukuplah dulu. Moga bukan Muslim yang tak faham, jadi faham. Moga dicatat juga sebagai hasanah di sisi Allah. Panjangkanlah kebaikan ini dengan like, komen, subscribe, share dan sebagainya. Terima kasih. Wallahu ta'ala a'lam.